Wong dengan akidah yang menyatakan suatu benda yang sesat Innallaha sesungguhnya Allah Ta'ala yang bertajalli di atas arash zarah-zarah yang terbentuk baik nampak ataupun tersembunyi eh ia telah dia mengatakan huwa huwa al-masih ibn Maryam. Itulah kata al-masih putra Maryam. Maksudnya Allah Taala menyatu dengan Isa. Mereka mengatakan secara berlebihan dan sombong. Itu di antara mereka yang telah dicop dilaknat oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan kekufuran tadi mengatakan bahawasanya ada unsur ketuhanan pada benda yang tidak ada unsur ketuhanan Isa dia tak ada unsur ketuhanan dia adalah makhluk daripada makhluk Allah Subhanahu wa taala Yeah. wa qala masih padahal al masih sendiri yakni nabi Isa berkata kepada mereka ketika dia mendengarkan perkataan mereka seperti itu apa jawab nabi insa alaihi salam ya bani israel Hei bani israel yang tersesat di tengah gurun kebodohan mana dengan kesesatan yang melampau luas seolah-olah macam orang sesat di gurun di <tuh> gurun sini gurun kebodohan bantu masyarakat yang tidak mengenali Tuhan ni golongan jahiliah yang jahil tentang ketuhanan Allah subhanahu oh, wa ta'ala Apa seruan Nabi Isa kepada Bani Israel? U'budullah. Sembahlah kamu akan Allah Ta'ala. Yang disembahlah Allah Ta'ala yang maha suci dari keterbatasan. Dan hulul dan ittihad. Allah Ta'ala tidak terbatas sebagaimana dia nak membatasi Allah Ta'ala dengan sifatkan dengan makhluk hulul itihad itu semua benda yang mustahil Allah Ta'ala tidak menyatu dengan makhluk ya. itihad dia bersatu dengan makhluk tidak tapi dia adalah Rabbi Tuhanku yang telah melantangkan dengan berbagai kelembutannya Allah Ta'ala telah melantankan dan melantunkan segala sifat kelembutan lutfinya dan kemurahannya Itu Tuhan yang mentajalikan sifat jamal jadi Tuhan ku juga Rab bakum ialah Tuhan kamu Allah subhanahu wa ta'ala bukan Nabi dia itu Nabi Isa ada unsur ketuhanan sebagaimana dakwa oleh golongan Kristian yang sesat sebenarnya ialah Rabbi wa Rabbakum Rabb, Rabba, Rabbi wa Rabbakum ni Tuhan dan sembahlah akan ku dan Rabbakum Tuhan kamu juga dengan pancaran akal yang mengantarkan kepada makrifat tauhidnya Allah Taala tiada perbezaan antara aku dan kamu dalam kehambaan yang dalam ubudiah aku juga hamba Tak Nabi Isa mu juga hamba Tuhan yang mana menapikan dawaan palsu rekaan-rekaan karut daripada golongan Kristian atau golongan Nasarah yang menyangka dan beretikat bahawasanya ada unsur ketuhanan selain dari Allah yang ini ada unsur ketuhanan kepada Isa alaihi salam kemudian janganlah engkau menyungutukannya yang ini jangan menyungutukan mensyirikan Allah dan janganlah membatasinya dalam diriku Ya seolah-olah Tuhan terbesar tubuh Dengan Nabi Isa AS Ini pahaman mereka yang sangat keji Sangat sesat Innahu man eh, Innahu man yushrik billah Sesungguhnya Barang siapa yang mensyirikkan Allah Taala, innahu man yusyrik billahi wa qad harramallahu alaihi jannah wa ma'wahun Sesungguhnya barang siapa yang menyungutukan Allah Taala dengan sesuatu yang lain sebagaimana etikat gulungan-gulungan Nasara Kristian yang menyungutkan ketunggalan Tuhan sepatutnya milik Allah Ta'ala sahaja tiba-tiba dikatakan ada pada Isa AS pada ibunya cantuman tiga uknum atau semua pahaman rekaan-rekaan kepada otak mereka yang dah sesat yang maha bersih daripada sekutu Allah Ta'ala ni maha bersih daripada sekutu apapun daripada makhluk Mungkin tidak ada makhluk yang menyamai Allah Ta'ala sama ada cara hulul atau ikhtihad atau secara tashbih eh, semua itu makna tidak berlaku pada Tuhan bahkan dia tunggal jadi apabila mereka menyengutuhkan Allah Ta'ala berintikat Nabi Isa itu ada unsur ketuhanan Maka pertama Allah Ta'ala kata apa? Fakat kafar Laqal kafar maka telah jadi kafir lah mereka Yang kedua Sini pula Fakat haram Allah alaihi jannah Terus Allah Ta'ala haramkan syurga pada dia Maka semuanya Allah Ta'ala mengharamkan baginya syurga Yang menjadi tempat tinggal orang-orang yang bahagia Yang mengesahkan Allah Ta'ala Satu dua yang ketiga akhir wa ma'wa nar tempat mereka ialah neraka jahannam dan tempatnya ialah neraka yang dipersiapkan untuk orang-orang yang celaka dan kecelakaan yang paling besar ialah kecelakaan dalam akidah apabila mereka menyangka adanya unsur ketuhanan selain daripada Allah Subhanahu wa taala yang ini celaka yang berbuat zalim dan zalim yang paling besar ialah mencabar ketuhanan Tuhan. Ya, eh, ketuhanan tunggal tiba-tiba dia kata berbilang. Ada pula pada Isa, pada ibunya itu semua ada satu fitnah yang besar dengan Tuhan. Maka gulungan ini adalah gulungan yang dikekalkan dalam neraka. Wa ma'wahun nar, tempat kembali mereka itu ialah neraka untuk orang-orang yang celaka satu yang zalim zalim paling besar ialah zalim dengan Allah Ta'ala zalim dengan dirinya dia mengerjakan maksiat tidak mengerjakan taat itu dia zalim pada diri sendiri sebab dia menempel tekit untuk ke neraka yang kedua zalim kepada orang lain itu maklum menipu orang, rampas hak orang dan sebagainya dan zalim paling besar kali zalim dengan Tuhan Iaitulah mereka mencabar ketuhanan Tuhan Mereka tidak berakidah dengan akidah yang dikendaki oleh Allah Subhanahu SWT Iaitulah mengesahkan dia Dan disebut dalam hadis an bin Azim Manusia ini berada dalam jenayah paling besar sekali Apa jenayah paling besar? Iaitulah Akhluku wa arzuku wa yu'badu wa yu'badu wa yu'badu wa oh, ya'budu ghairi aku jadikan dia tuan kata wa arzuqu aku bagi dia rezeki yang dia makan yang dia sumbat dalam perut dia yang dia minum dia pakai dia ambil guna semua hak aku ni hak tuan tiba-tiba wa oh, ya'budu ghairi dia sembah lain dari aku dia ambil dia menumpang dia guna semua milik tuhan tiba-tiba lagi lawan tuhan dengan mengadakan cabaran menyengutu kata -tiba. ini zalim paling besar eh, Ia telah disebut dalam Quran Cerita Luqmanul Hakim Ya bunayya la tushrik billah Inna syirka la zulmun azim Ya bunayya wai anakku Luqman berpesan kepada anaknya dan itulah pesanan yang kena sentiasa kita awal awasi pada keturunan anak-anak itu. Ya bunayya la tusyrik billah. Jangan sekali-kali kamu menyemutukan akan Allah Ta'ala Inna syirik kala zulmun azim Sungguhnya syirik itu zalim yang paling besar sekali Sebab dia berkait dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala Maka wa ma'wa kunna tempat mereka ialah neraka yang dipersiapkan untuk orang-orang yang celaka yang berbuat zalim dan menyutukan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian telah menyatakan wa ma lizzalimin min ansar. Ini semua ayat-ayat yang -ayat memberikan pukulan hebat kepada mereka yang kufur dengan Allah Taala dan mereka-reka mengikut kepala kotak mereka yang sesat tentang ketuhanan ia itulah menyangka ada ketuhanan atau gabungan ketuhanan dengan Allah Ta'ala Allah Ta'ala tak ada ta di tunggal maka orang sedemikian Allah Ta'ala nyatakan wa ma li min ansar dan ketahuilah tidak ada bagi orang-orang zalim Yang mengada-ngadakan tentang Allah Yang memfitnah ya, Kepada ketuhanan Tuhan sendiri Min ansar orang-orang yang Menolong, membantu Dan memberikan syafaat untuk mereka Ketika Allah Ta'ala Menghukum dan menyeksa mereka di akhirat Tiga hari pembalasan Di akhirat esok mereka tidak diberikan Sebarang pertolongan dan mereka akan dimasukkan ke neraka jahanam dalam keadaan kekal Selama-lamanya ha, Itulah kehinaan Sebab tu orang yang paling hina di atas dunia ni orang kafir Orang kafir tu tarap dia dengan binatang-binatang lagi baik ya? ha, Sebab dia maknanya menyengutuhkan Kambing lembu hatta babi pun tak segutuhkan Tuhan Babi, anjing pun tak menyentuhkan Tuhan. Tiba-tiba dia ada kotak, ada nabi, ada rasul, kitab tu pun. Mensyirikan Allah Ta'ala. Ini kemurkaan paling besar. Lepas tu Tuhan sumbat di dalam negara secara kekal. Qala Allah <tuh> Ta'ala laqad kafaran ladhina qalu inna allaha thalithu <truth> salasah. Wa ma min ilahin illa ilahum wahid wa illam yantahu amma yaquluna la yamassanna alladhina kafaru minhum adzabun adim laqad kafara alladhina qalu dan sungguh telah kufurlah mana jadi sesat jadi kafirlah siapa dia iaitulah mereka-mereka yang mengatakan Allah Ta'ala itu tiga satu daripada tiga salis yang ketiga daripada tiga Tuhan yang letakkan Tuhan itu berbilang kalau masyarakat musyrik dulu beratus kan tiga enam puluh ekor batu dibuat di bawah ni bahagia ni keliling ni dekat Mekah tu habis Nabi runtuhkan Nabi ni yang ni pula dia ni tiga ya, yang bernyawa yang musyrikin itu dia bertuhankan tak bernyawa batu-batu yang kaku di sini pula diambilnya orang yang setarap nama makhluk yang bernyawa iaitu Nabi Isa dan juga ibunya sebab kata tiga itu sadis dan dia bahawa <coughs> mana tadi lakad kafaran qalu sesungguhnya jadi kafirlah jadi kufur orang-orang yang mengatakan kerana mereka tidak mencapai makam tauhid dia berkata itu sebab dia tidak ada tauhid dalam batin hatinya dan tidak acuh degil maknanya terhadap tingkatan fana dalam Allah taala tauhid yang pertama ialah tauhid bil bil dalil wal burhan itu membina akidah tauhid yang kedua syuhud itu membina fana dan musyahadah akan Allah Ta'ala Jadi antara cop mereka laqad kafar semua dia lah kufur lah antara jadi kafir lah mereka yang mengatakan apa innallaha senyap Allah Subhanahu taala yang maha suci dari keterbilangan Tuhan tidak berbilang bahkan bilangan secara mutlak tak ada langsung ada berbilangan tandingan sama ada Esanya Tuhan tadi pada zat dengan bawa ternapi kam mutasil wal munfasil. Mutasil maknanya bilangan berhubung bahawa Tuhan tu boleh dijuzuk-juzuk itu mustahil. Dan kam munfasil dengan bawa ada zat lain setarap dengan zat Tuhan tu pun mustahil ditolak dengan wahdaniyah. Apa makna wahdaniyah? Ibaratun an-nafil kumu musittah Itu mana wahdaniyah. Wah oh, apa mana? Ibaratun annafil kumu musittah. Ibarat daripada ternapinya kam yang enam. Kam mutasil mumfasil bizat, mutasil mumfasil bizifat, mutasil mumfasil bil Bila kita itulah dia Tuhan tunggal dia pergi enam um. Ya, dia pergi shoot enam berkali dia nabi Zat Tuhan tidak berbilang sama ada mutasil atau mumfasil. Mutasil maknanya berhubung Nampak satu tapi boleh dijuzuk-juzuk Atau mustahil Tuhan begitu Mumpasir bercerai Mana ada zat lain setarap dengan zat Tuhan Sedangkan Quran dah seterang Walam yakullahu kufana'at Tak ada satu pun boleh menyamai Allah Ta'ala menandingi Ini pula dia kata pula Tuhan bersatu dengan Isa Dan sebagainya lah Itu semua kesesatan yang sangat dahsyat lagi. ya. Bertarap mereka ni dengan binatang-binatang lagi baik Allah Allah Fitnah dengan orang pun dah besar kan no, Fitnah tu asyad minal qadr Lebih dahsyat daripada membunuh Itu kalau dengan orang Yang ni bukan dengan orang fitnah Dengan Tuhan Pencipta Sekalian alam Pemilik segala-galanya Dia pergi fitnahkan dengan Mengatakan ketuhanan itu berbilang Padahal Allah Ta'ala Ketuhanan tu esir Wa ila hukum ilahun Wahid wa hukum Tuhan kamu semua makhluk ilahun ilah Tuhan wahid yang tunggal jadi tiba, tiba dia kata inna Allah wa ta'ala yang maha suci bagi bilang kata apa salasah salah satu dari tiga mana ada dua lagi iaitulah Allah ta'ala Maryam dan Isa Anu ni pun dia ya yeah. kesesatan yang paling dahsyat itu sebab dia kata dia ni lebih teruk daripada binatang apa -apa. Binatang pun tak menuntak Tak, tak syirikan. Tuhan bahkan bertasbih Habis tasbih dia mati nah, Ini bukan binatang Lebih teruk binatang Padahal tidak ada Tuhan Yang ini tidak ada mawujud Apapun dalam wujud Illallah Melainkan Allah Selain Tuhan yang mawujud yang ada Wahidun yang tunggal Maha Esa Yang menyakkan akal dan penglihatan yang melenyapkan semua bayangan yang selain dia semua bayangan mana makhluk semua ni bayangan saja hakikat ialah Allah Taala macam kita dengan bayang hakikat ini sebab kita dengan bayang kita lah hakikat sebenar ini sebab bayang-bayang tu bayang kita dia tak ada hakikat walaupun nampak dia tak ada apa-apa Bezu lah dia banding dengan Ta'ala Bila orang kenal Tuhan Maka dia tahulah Makhluk ni tak ada apa-apa Nyawa dia boleh tahu dia nak kawan Ya sampai masa Tuhan ambil Tak ada siapa boleh bantah Dia sentap ambil situ juga Allah Allah Wa illam yantahu Dan jika mereka ni orang-orang Dalam kegelapan Kesesatan tadi Lam yantahu tidak berhenti Amma yakulun Daripada apa yang mereka katakan yang mereka ucapkan yakni terintas dan keberhilangan dalam ketuhanan kalau dia mengatakan bahawa sentuhan itu adalah aa, bersekutu tidak tunggal maka ini satu jenayah besar Allah Allah Kemudian atara sementara menyatakan la ya massan alladziina kafaru minhum azabun alim. Pasti mereka orang-orang kufur tadi yang kekufuran ini sebab mensyirikkan Tuhan dengan makhluk yang kekufuran mereka tetap tanpa iman hingga mati di antara mereka akan ditimpa azabun alimun muklim alimun ay muklimun mana azab yang sangat pedih tiada seksa yang lebih pedih daripada itu yang terhalang daripada tingkatan tauhid tiada lain dah adalah tingkatan khilafah dan niyabah maka akan maka akankah kamu terus bertahan dalam kekufuran dan kesesatan seperti itu ha. kisah berkali jalan ini secara hakikat sekali yang zahir dia kita tahulah perangai gulungan umat Nabi Isa yang menyutuhkan Tuhan dengan yang lain ke sini pula dari segi pandangan sufi ditambah lagi tafsir dengan isyari eh, bahawasanya kita pun kena jaga jangan terlibat di segi dalaman seolah terasa makhluk ni berkuasa macam Tuhan ya ya ni pasti orang-orang yang kafir yang kufur itu yang kekufuran mereka tetap tanpa iman hingga matilah sebab ni kalau yang hidup bertobat balik mati beriman tu tak termasuk. Di antara mereka akan ditimpa apa azabun adim. Azab yang sangat pedih, tiada seksa yang lebih pedih daripada itu yang mana dia ni terhalang dari tingkatan tauhid. Ini kalau tak bersih kita di dunia itu juga. Siapa yang tidak masuk dalam tauhid yang sebenarnya maka dia duduk dalam apa? Kepanasan. Kepanasan Ketiadaan mentauhidkan Allah Ta'ala Dia panas Dia nampak dia macam-macam dia nampak Yang menyebabkan kepanasan Di seluruh akidah dia Yang ada lain adalah tingkat ya, eh, Tingkatan khilafah Dan juga niyabah Mana ganti Khilafah mana ganti juga Maka adakah kamu Terus bertahan dalam kekufuran Dan kesesatan seperti itu Ini tuan segegah Dah tahu dah sesatnya buah-buah kapir ni Kalau ada kamu nak ikut Cara mereka Atau nah, mana Ya Allah Jadi mereka disediakan apa? Azabun alimun Azab yang sangat menyeksakan tu di akhirat Kalau di dunia begitu juga Orang yang pandangan dia tidak reti mentauhidkan dalam syuhud Maka dia akan terazab dengan apa? Berbagai-bagai kesultan, kekosotan dalam kehidupan dia Dia pening Dia tidak ada ketenangan Jiwanya panas ya bagi orang yang tidak ada cahaya makrifah. Bagaimana kalau kita buat misal dua bilik yang diduduki oleh dua orang dan bilik itu, itu dua dikunci satu orang kita tengok dia duduk dalam bilik tu atas kerusi dia ya nyaman, santai, seronok. Yang seorang lagi mengelupur kejap bangun, kejap duduk, kejap bangun apa apa? rupa aircon dia mati <laughs> dalam bilik tu tak ada aircon nak keluar tak boleh dah berpeluh-peluh Ah, ha, begitulah orang yang tidak ada aircon ma'rifat dalam kalbi dia tak ada dalam kalbi dia aircon ma'rifat tak ada dia tak kerti kenal Tuhan tu nampak dia sekolah, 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 sekolah aku ini pening ya, dalam kepanasan tidak ada kenikmatan sebab tu bila dia masuk dalam ekon makrifat dia panggil jannatul syurga yang disegerakan ketenangan kelazatan dengan Tuhan Tuhan buka ini bukan kelazatan dengan duit ya kelazatan dengan pangkat jawatan tu semua kerja karut ni, Tiada ada kelazatan kat situ situ semua lagi banyak lagi pening dan duit ni kalau dikejar lagi banyak lagi pening nak jaga dia nak simpan dia takut pula ha, kurang apa tu semangat lagi takut tak bertambah awal oh, itu. pening gitu, gitu. orang duit tu nak lah. lagi nak banyak nak banyak lagi nak banyak banyak lepas tu takut pula takut hilang takut kurang semua takut yang tak ada takut siapa awliya kekasih Allah yang telah mentauhidkan Tuhan pandangan dia bukan etikat saya tauhid pandangan dia dia pandang satu yang dikasih pun satu yang ditumpu pun satu huwallah oh Allah, ha, maka tenanglah jiwa ni Ya, yang ini kata kasih Tuhan tapi hati dengan lain dengan makhluk dengan dunia hitam itu yang serabut kepala tak selesai-selesai Atau tak bagi dia beri jawapan lama ala bi zikrilahi tatma'inul kulub tidakkan dengan mengingati Allah menghadap Allah Ta'ala berdamping dengan Tuhan itu sebenarnya menenangkan akan jiwa seorang lain tak ada dia berani nak ubah nak cari lain apa mati tak akan dapat tidak ada ketenangan bila tak menghadap Allah Subhanahu Ta'ala Kesenangan hanya ada bila kalbi itu mengadap kepada Tuhannya, mendamping dan berlazat dengan Tuhannya. Itu di antara satu kaedah besar. Kemudian, Afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfiruna wallahu ghafurur rahim. Dan akhirnya <At> kalau mereka tidak akan mereka bertaubat. Tak mau taubat ke? kepada Ta'ala dan tidak beriman ke kepadanya nah tuan-tuan selegah tak tuan nak pergi mana kita tak kita faham lagi maknanya dan tidak minta ampun ke nah, jadi maknanya dua perkara sini setiap insan kena ada sentiasa alat dua ni kalau tidak dia akan jadi kotor dalam kehidupan dia sentiasa kena bertaubat dan sentiasa kena minta ampun tu alat penyuci ya kita kena polish hari-hari kita punya dalaman biar dia cantik dan sebab tu ulama kata apa saja pembasuhan yang kamu buat, kamu basuh badan kamu dipanggil mandi. Atau kamu basuh kau punya kenderaan, kamu basuh kereta kamu atau di, di dapur, basuh pinggan mangkuk semua. Jangan lupa yang dalam tu basuh. Yang dalam tu lagi besar. Itulah kalbi. Tidaklah sentiasa dibasuh, basuh, digilap dengan istighfar dan taubat. Ha, dia cantik. Ya memohon ampun kepada Allah atas berbagai dosa besar yang telah mereka lakukan hingga taubat dan iman mereka diterima Ah, ha, dia taubat semua tu hati Wallahu dan Allah SWT yang maha suci dalam zatnya daripada kekufuran dan keimanan mereka Allah Ta'ala tu siapa? Ghafurun atau wazan fa'ulun mana yang lampau memberi keampunan itu mana ya yang maha pengampun kepada mereka jika mereka tulus maknanya bersih dalam taubat dan iman mereka Rahimun yang maha penyayang Allah Ta'ala kepada mereka dengan menerima taubat mereka dan tidak akan menghukum mereka setelah mereka bertaubat ha, itulah besarnya kurniaan Allah yang disediakan maka siapa tidak mengambil setelah dia tersesat tidak mau bertaubat setelah terkena maksiat tak mau bertaubat tak mau minta ampun untuk sejahil-jahil maksiat kemudian ما من مسيح مريم الا رسول قد خلت من قبله الرسل الى اخر الايه الله عليه